Anggota DPR Malaysia mengatakan, dari tiga orang rakyat Malaysia, satu orangnya mengalami penyakit mental. Berarti sekitar 10 juta penduduk Malaysia mengalami penyakit mental. Penyakit mental seperti, mau menang sendiri, merasa paling hebat, harga diri orang lain dianggap lebih rendah, dinasehati gak terima, selalu merasa paling benar dan masih banyak lagi. Jika melakukan kesalahan tak ada rasa penyesalan, seperti apa yang dikatakan oleh reporter Jepang baru-baru ini. Orang Malaysia sudah mempermalukan sendiri di Jepang, merusak alam Jepang, tapi tidak merasa bersalah. Ini fakta, bukan hoax. Jadi, hindarilah buat Anda semua berdebat dengan orang yang seperti ini. Dan anggota DPR Malaysia menyarankan penyakit mental ini harus disembuhkan oleh orang Indonesia. Orang Indonesia sudah membuktikan kebaikannya sangat dirindukan oleh negara-negara lain, karena orang Indonesia dinilai ramah, baik, dan pengertian. Itulah DNA orang Indonesia. Mari kita simak fakta video lengkapnya. Kita pernah mendengar satu cadangan untuk membawa jururawat ini daripada Indonesia untuk bekerja di negara kita ini akibat daripada masalah kesihatan mental. Tuan Pengusi, saya nak sebut rakyat Malaysia, tiga orang rakyat Malaysia seorang akan menghadapi masalah kesihatan mental. Saya, Tuan Pengusi, Puan Musi dan seorang lagi. Seorang tu kesihatan mental. Kita alhamdulillah sehat. Tapi yang seorang tu berdepan dengan masalah kesihatan mental. Jadi itulah seriusnya masalah. Eh saya tak sentuh mana saya tertiup gini ya. o yojo tape o tsukatte rakugaki o kakushimashita. Tokoro ga. 地面から小石を拾ってそのまま。竹に何かを描こうとしています。いました。模倣犯不満取材班が直撃すると。マレーシアから来たという女性たち悪びれる様子はありませんでした。 竹にには新たに M の文字が地元の人たちは落書きで傷んだ竹の伐採も検討しているといいます綺麗な景色を台無しにするようなこういう落書きっていうのは本当悲しいそれをまたねあの火をかけて直さないといけないというのは本当に悲しいことですのでもう本当にやめてもらいたい。 深刻化する観光客による迷惑行為頭を悩ませているのは京都市内の観光地だけではありません自分日本で働きたいって言ってるんですけど今も日本のあれでちょっと。これじゃなくて 日,日本に働きたい外国人がラテに来れるような感じにしたくて多くての間をわずしまう、ね、<っ>から。 Indonesia đàn kamu mô mảo cho bà business đi Việt Nam đàn ca mô mảo Nika orang Việt Nam đàn tanya mô nhà đi Việt Nam kalau kamu lihat di internet ya yeah, di Indonesia di Cambodia di Myanmar banyak orang đi puan ya yeah. đàn kamu cho bà giang lá in dong, cho bà đã đi Việt Nam ya yeah. đi Việt Nam Libby bậy sekali guys kamu bisa Bisnis di Vietnam Kamu bisa cari duit di Vietnam Kamu bisa nikah bersama orang Vietnam di Vietnam ya Seramai 837 rakyat Malaysia Dilaporkan ditahan di luar negara Setakat 8 November 2025 Kerana terlibat dalam kes penipuan dalam talian Saya minta maaf sangat-sangat Sebab saya ni bodoh, hilang Guna nama influencer, dek ya Semata-mata nak, nak guna kepentingan diri sendiri nak. Sampai dia jatuh maruah Sampai nak tolong ya Netizen semua Dia tak ada salah satu pun Semua berpunca daripada saya Dia seorang insan yang baik Saya je yang ambil Buat perangai macam tu Saya minta maaf Daripada hujung rambut sampai juga kaki saya Dia sanggup mari daripada Datang sini Mata-mata nak Nak apa Nak penjelasan daripada saya Sampai jatuh maruah Dia saya minta maaf dia tak ada kena mengena Dia semuanya saya salah Nur Aina Azira Mereka buat saya Saya salah Saya yang mengada-ngada Sangat pakai gambar dia Uh, guna IG gambar dia uh, uh, apa uh, TikTok link match dia tak ada kena mengena pun dia yang tak ada kena mengena dia dia tak ada kena mengena tak ada tahu apa-apa pun pasal ni dia, dia tak tahu apa-apa saya minta maaf saya sangat dia tak ada salah apa-apa dia bukan salah dia dia tak ada dosa apa pun saya je yang mengada-ngada pakai gambar dia buat yang bukan-bukan semua berkaitan dengan diri dia tu je saya minta maaf sangat, sangat. Tolong jangan kecam dia, tolong jangan hina dia, tolong jangan apa-apa ni dia tak salah, sikit pun tak salah saya salah sepenuhnya. Malaysia sehat. Ya, sangat cantik uh, dia punya dokumen ini ya, yang telah diberikan kepada kita di mana agenda ini memberikan empat teras iaitu pertama adalah memantapkan promosi pembudayaan hidup sehat yang kedua memantapkan perkhidmatan kesejahteraan kesihatan yang ketiga memperkasa kawalan kesihatan kendiri dan yang keempat adalah memantapkan kebersihan persekitaran ya. Ini bermakna 95.3% tambahan bajet mengurus ini adalah untuk menambah pendapatan kaki tangan kesihatan di negara kita ini. Soalnya apakah perbelanjaan besar ini dapat menyelesaikan masalah-masalah kekurangan doktor-doktor, kekurangan nurse, doktor pakar yang ada dalam negara kita ini. Apakah ini boleh menyelesaikan sikit sebanyak masalah-masalah yang dihadapi. Dan saya juga nak bertanya kepada KKM. Kita pernah mendengar satu cadangan untuk membawa jururawat ini daripada Indonesia untuk bekerja di negara kita ini. Tapi setakat ini kita tak nampak perkembangannya itu ya. Setakat mana benda ini telah dijayakan? Apakah polisi kita membenarkan dan apakah apa langkah-langkah untuk menyediakan ruang kepada mereka bekerja di sini. Itu yang kedua, yang ketiganya menyentuh kepada butiran 081100 iaitu pusat kecemelangan kesihatan mental kebangsaan ya. Di mana uh, peruntukan diturunkan sebanyak 3 juta pada 2026 berbanding 2025. Saya nak sebutkan bahawa ini kesihatan mental ini adalah benda yang penting dalam negara kita ini. Semalam kami dibentangkan oleh pusat kecemerlangan ini bahawa anggaran beban ekonomi kita kalau 2023 2030 tidak dilaksanakan agenda yang berkesan kita akan mengalami kerugian 1.7 bilion ringgit akibat daripada masalah kesihatan mental. Tuan si, saya nak sebut rakyat Malaysia tiga orang rakyat Malaysia seorang akan menghadapi masalah kesihatan mental. Saya, tuan pengusi, puan pengusi dan seorang lagi. Seorang tu kesihatan mental. Kita alhamdulillah sehat, tapi yang seorang tu berdepan dengan masalah kesihatan mental. Jadi itulah seriusnya masalah. Eh saya tak sentuh mana saya tertiup gini ya. Saya tertiup. So, kita berdepan dengan masalah kesihatan mental. Tetapi kenapa bajet ini dikurangkan? Dari segi perbelanjaan sakit dan kesihatan mental telah dinaikkan. Ya, Maknanya kita peruntukkan untuk merawat pesakit mental memang ada peningkatan. Tetapi dari segi pencegahan ini melalui pusat kecemerlangan kesihatan mental kebangsaan, mengapa ini diturunkan? Itu satu persoalan yang perlu dijawab oleh pihak kementerian. Sampai di sini video hiburan dari tetangga kita, Malaysia. Semoga Anda semua terhibur, dan jangan lupa like dan subscribe channel ini agar tidak ketinggalan info terbaru. Sampai jumpa di lain waktu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.